Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala Amma ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Tafsir Al-Muharrar Bersama dengan Tafsir Pimpinan ar Al-Rahman Sambungan kita pada kali ini ayat 40 sehingga ayat 46. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Ya banii Isra'i dhkuruu ni'mati allatii an'amtu 'alaykum wa awfuu bi'ahdii ufi bi'ahdikum wa iyya yakharabun. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُون وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واركعوا مع الراكعين اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسكم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاه وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ أَلَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ Ayat yang kita bincang hari ini yaitulah tentang kedudukan Bani Israel Bani Israel ni siapa? iaitu gelaran kepada anak-anak Yaqub alaihi wa ala nabiyina wassalam cuma Bani Israel ini diantara Bani yang banyak onah kata orang banyak cerita dia dalam Quran Allah Ta'ala sebut cerita Bani Israel ini panjang bagaimana sikap mereka dengan Nabi-Nabi cuma baiknya rezeki mereka saja ramai di kalangan Nabi itu dari kalangan mereka Ya Bani Israel Wahai Bani Israel ha, tanda ni tengok nota 24 di bawah siapa Bani Israel Israel kita ingat Israel tu Yahudi yang duduk di Palestine tu. sekarang ni kalau sebut Israel rusak lah sebab orang yang duduk nampak bawa -bawa Zionis yang ada duduk, duduk apa ni menjadi pengkhianat di Palestin asalnya Israel ni tengok Israel ialah gelaran Nabi Yaqub alaihi salam Al-Ma'qub Nabi Yaqub tu iaitu lah asalnya dia panggil Israel tu Yaqub Bani Israel iaitu lah anak-anak cucu Nabi Yaqub baik kata dia tu asalnya dan Bani Israel itu pula adalah kata-kata yang dipakaikan kepada keturunan Nabi Ya'qub AS yang kemudiannya terkenal dengan bangsa Yahudi dan bahasa mereka ha, bangsa lain bangsa maknanya keturunan apa ya apa dia tu dia panggil Yahudi bahasa Yahudi ni dia panggil Ibrani bahasa Yahudi Ibrani ataupun bahasa Inggeris dia panggil Hebrew ha, kena ingat dia punya sejarah ni fakta ni kan dalam surah Baqarah Al-Baqarah ini ada setengah surah dan setengah-setengah surah yang lain kerap kali disebutkan perihal kaum Bani Israel ini banyak kali kita akan dengar sebabnya mereka lah kaum yang beragama dengan berdasarkan kitab yang diturunkan oleh Allah asalnya diturunkan pada mereka Taurah dan juga Injil dan mereka lah golongan yang mula-mula menentang Islam di Madinah wal iazbillah ini kita bimbang ayat ini memberi peringatan kepada kita supaya jangan menjadi orang yang tahu menentang kebenaran orang yang reti agama tapi merusakkan agama ayat ini sangat bahaya kerana itulah Seruan Islam ditujukan kepada mereka berulang-ulang kali. Ya Bani Israel. Ya Bani Israel. Sebab nak suruh mereka sedar. Biar dia khabar semula tentang kedudukan mereka. Kalau-kalau mereka mendapat petunjuk memeluk Islam. Dan memberi kesan yang besar kepada kaum-kaum yang lain. Biasanya maknanya sebab dia ada kitab. Hari ini kitab yang ada di tangan Yahudi bukan lagi Taurah kitab yang ada di tangan Nasara bukan lagi Injil nama dia Bible Bible tu yang ditulis oleh pendeta-pendeta mereka pasal itulah benda pelik-pelik Tuhan boleh jalan, boleh-boleh mari ada anak, itu mana buk itu bukan daripada ajaran Allah Azza wa Jalla oleh kerana mereka menolak petunjuk Allah yang terkandung dalam kitab suci Al-Quran dan tidak beriman pula kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka tinggallah mereka dalam kekufuran dan sesat yang sangat nyata wal jadi duduk situ dia tu duduk di mana sesatlah dia sebab dia meninggalkan hidayah Allah azza wajalla patutnya mereka lah orang yang paling baik paling baik sebab apa sebab mereka ada kitab di kalangan manusia pada hari ini sepatutnya kita lah manusia yang paling baik sebab kita ada kitab kita juga jadi manusia tak puk Quran hanya dipertandingkan kan tapi tidak menjadi kitab hidayah petunjuk untuk memimpin manusia ke jalan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla balik kepada ayat kita wahai Bani Israel kenal ada kita siapa Bani Israel? haa? asalnya anak cucu Nabi Yaqub alaihissalam kenangkanlah kamu akan segala nikmat yang telah aku berikan kepada kamu nikmat apa yang Allah beri pada mereka nikmat datuk mereka Nabi daripada keturunan Nabi kamu ni jangan main-main kan itu nikmat yang besar kita ni kalau duduk dalam manusia ramai-ramai ni tiba-tiba Allah Ta'ala anugerahkan kita daripada keturunan yang baik keluarga yang mulia orang yang berada rasa bertuah tak bertuah kita bertuah dan jadi mereka ni sama Allah Taala peringatkan kamu ni ingat nikmat aku atas kamu iaitu lah nikmat Allah Taala anugerahkan mereka nabi dari kalangan mereka dan sempurnakanlah perjanjian kamu denganku dia panggil al-wafa'u bil ahdi wafa' bil ahdi supaya aku sempurnakan perjanjianku dengan kamu dan kepada aku sajalah hendak hendaklah kamu kepada akulah sahaja hendaklah kamu merasa gerun takut bukan kepada sesuatu yang lain yang lain jadi di antara perjanjian tu waufu bi ahdi apa dia Allah Taala berjanji kepada mereka supaya beriltizam Allah Ta'ala perintahkan mereka supaya membenarkan dengan hati mereka dengan anggota mereka Al-Quran Al-Quran itu ayat dia arahan-arahan dia bertepatan dengan Taurah kecuali dalam beberapa sudut hukum ada perbezaan sedikit tapi nasib mereka tengok ayat 41 mereka lah orang yang menentang Allah Ta'ala larang mereka daripada bercampur di antara hak dengan batil mereka lah orang yang telah memutablikkan kenyataan Taurah dan juga Injil Jadi uh, Allah Ta'ala perintah mereka supaya mengengkari kemungkaran Mereka engkar pada hari pertama, hari yang kedua duduk sekali, hari yang ketiga dia pula jadi kepala Ini dia panggil benda-benda yang tidak dibuat Yang tidak diarahkan oleh Allah Azza wa Jalla Supaya mereka ikut peraturan tapi mereka langgar peraturan Waliazubillah Ayat yang 41 Wa aminu bima anzaltu mushaddiqal lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa Dan berimanlah kamu dengan apa yang aku turunkan yakni Al-Quran Allah masih lagi berlembut masih lagi memujuk siapa puak-puak Bani Israel supaya beriman dengan Al-Quranul Karim. Apa khidha, apa peranan Al-Quran? Musaddiqal lima ma'akum yang mengesahkan benarnya kitab-kitab yang ada pada kamu. Hari ini contoh kita tengok banyak cerita-cerita dalam kitab-kitab tafsir sebahagiannya dia panggil riwayat-riwayat Israeliyat. Riwayat yang diambil daripada cerita-cerita Ahlul Kitab. Banyak sekali. Dan sebahagian daripadanya menyentuh kehormatan, kemuliaan para Nabi alaihi salatu wassalam. Seperti cerita Israeliyat yang berkait dengan Nabi Musa, Nabi Yusuf, Nabi Daud, ada banyak kisah. Nabi Sulaiman, maka oleh kerana uh, kita tak tahu benar tak benar cerita-cerita dibawa oleh Bani Israel itu maka Allah Ta'ala letakkan kepada kita Quran kalau bercanggah dengan Quran maka kita kata kita itu tidak benar sifat Al-Quran iaitu Al-Muhaymin Muhaymin itu maknanya pengawas pengawal kepada kepada kitab-kitab yang terdahulu jadi kalaulah berimalah kamu dengan apa yang aku berturunkan Al-Quran yang mengesahkan benarnya kitab-kitab yang ada pada kamu dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang mula-mula kafir, engkar akan dia puak Yahudi cuba baca dalam sejarah Madinah sewaktu Nabi SAW sampai ke Madinah di antara orang yang pergi sambut Nabi nama dia Huyai letak nama Huyai bin Akhtab Huyai bin Akhtab kepala Yahudi dia pergi tengok Nabi tengok tanda-tanda kenabian yang ada dalam kitab Taurat bertepatan 100% ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila balik daripada penyiasatan itu sebagaimana kata Sofia anak dia yang menjadi isteri Nabi aku dengar ayah aku bercakap dengan pak saudara dia dia kata hey, huyai, kita dah tengok Muhammad kita dah dengar ajaran dia apakah sikap kita ha, ini bahaya ni dia kata ahu ahu maknanya dia dah kau kita tengok dalam kitab Taurat tu yang kata Nabi akhir zaman ahu ahu Huyai kata na'am hu dia mana dia sudah mengakui benarnya Nabi SAW tapi yang jadi masalahnya apa bila dia tanya apa sikap kita Ma mau min. apa sikap kita dengan dia Huyai jawab ada watuhu ma baqina kita akan lawan dia selagi kita hidup Allahu Akbar tengok tengok kebenaran depan mata kata bahasa kita orang kelata kata terel nyata dah dia nyata tapi ada watuhu ma baqid dia kata aku tetap lawan selagi aku hidup Allah Allah Ta'ala sebut wala takunu awwala kafirin bih janganlah kamu menjadi orang yang pertama mula-mula engkar -mula, akan ayat aku wala tashtaru bi ayati samanan qalila dan janganlah pula kamu menjadikan ayat-ayat aku sebagai harga untuk membeli kelebihan-kelebihan yang sedikit faedahnya wa iyaya fattakun dan kepada akulah sahaja adalah kamu bertakwa baliklah kepada kepada Allah Azza wa Jalla jangan duduk main jual ayat Quran dengan mata benda dunia kerana nak mata habuan dunia kita sanggup kata benda-benda yang tak baik jadi baik benda yang halal jadi haram benda yang disuruh oleh Allah Ta'ala ditinggalkan ini satu perkara yang cukup bahaya ayat 42 wala talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun dan janganlah kamu campur adukkan yang benar itu dengan yang salah dah kita tahu dah ini benar yang ini salah kenapa nak pergi buat juga ini yang jadi kebimbangan kita pada hari ini tahu hak benar tak nak ikut bahkan tak nak ikut ni dan jang, kamu sembunyikan yang benar itu pula padahal kamu semua mengetahuinya nasalullah salam tahu hak benar tak berani nak kata tak berani nak sampaikan kepada masyarakat sebab apa takut orang marah ha, nah, ini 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 masalah dia panggil uh, satu fenomena nak menyelamatkan diri sendiri nak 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 beritahu benda yang benar takut orang marah tak beritahu yang benar ilmu kita kata dia benar akhir sekali menyelamatkan diri senyap orang panggil tak, sembunyi kepala jadi macam buru buru apa panggil buru puyuh buru puyuh ni kalau dia nak nak sembunyi kepala dia sembunyi ekor eh, nampak kita jangan jadi ustaz buru puyuh kita tahu benda benar tapi kita sembunyi kita gidik lepas juga buat juga kerana takut orang kapur marah pada kita tak nak kata benda yang benar yang ada dalam kitab yang kita belajar takut ini nak ini yang kita ini yang kita bimbang hari ini dan kamu sembunyikan yang benar itu pula padahal kamu semua mengetahuinya tengok nota 25 dalam ayat suci ini kaum Yahudi Bani Israel dilarang oleh Allah Ta'ala supaya jangan menyembunyikan kebenaran mengenai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sedang mereka mengetahuinya sebagaimana yang disebut dalam kitab Taurat yang ada di tangan mereka jadi asal ceritanya kepada Taurat tapi ayat ini diturun kepada kita semua sebagaimana kata ahli tafsir al-ibratu bi'umumil lafzi la bi khususis sabab yang diambil kira dalam tafsir itu umum lafaz bukan kepada khusus kepada sebab nuzul itu jadi umum lafaznya jangan kamu sembunyi kebenaran yang kita tahu sehingga para ulama mengatakan iza sakata ahlul ba al haqqi. apabila orang yang tahu kebenaran diam kita tengok benda mungkar berlaku depan mata kita kita diam buat tak tahu sebagaimana berlaku pada hari kita hari ini okey ustaz-ustaz imam-imam pak-pak lebay tengok anak-anak dia tak aurat biar begitu ya budak-budak zaman sekarang eh kenapa kita menyalahkan zaman kita tidak menyalahkan pendidikan yang kita beri tak betul ataupun kita tidak bertegas dalam masalah-masalah benda halal dan haram akhir sekali apa dia yazunnu ahlul batil annahum alal haq orang yang buat benda batin dia ingat betul dah dia tu eh hey, awak mari tegur saya ayuh saya pak imam tak tegur sudah orang kapur kata ustaz ni mari mana pula dia ni ni pergi tegur benda orang buat orang yang dalam kapur dia pak lima lagi ustaz tak kata apa tengok ya anak-anak perempuan pakai seluar ketak tak apa Budak-budak pakai seluar, cari cari di lutut. Tak apa. Budak-budak pakai rata, pakai-pakai, pakai subang. Eh, duduk melepak, bercampur gaul laki-laki perempuan. Duduk hisap rokok, tak ada masalah apa-apa. Jadi, ahlul haq bila diam, maka orang yang duduk dalam kebatilan menyaka itulah kebenaran. Nah, ini sangat sangat bahaya bagi kita para para pelajar, para penuntut ilmu kita kena beritahu apa yang tak betul apa yang tidak betul Allahu Akbar tengok ayat yang 43 wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in dan dirikanlah kamu akan salat dan keluarkanlah zakat Dan rukuklah kamu semua berjamaah Bersama orang-orang yang rukuk Tengok Dalam ayat ini Setelah Allah subhanahu wa ta'ala Perintahkan Yahudi Bani Israel Supaya memeluk Islam Allah ta'ala perintahkan Supaya mendirikan salat Kata di Para pengkaji Zaman kita hari ini Ini tulis ni Ini analisa bila kita ada remaja-remaja kita ni buat masalah sama ada nakal tak dengar kata duduk orang panggil melepok tak terpasal hidup curi orang panggil ini orang baru ni hidup gam hidup siung taik lembu ada belaka kan Raka ibu bapa punca hari mana punca dia nya lupa kepada salat tidak iqamati salah oh dia semaya juga maya macam patuk ayam ngongak-ngongak eh tak ada setengah minit siap dah Assalamualaikum iqamati salah Allah Ta'ala kata aqimus salah iqamat dengan makna menunaikan salat dengan sempurna dengan rukunya, dengan syaratnya dengan bacaannya jadi barulah salat itu memberi kesan kepada kita inna salata tanha anil fahsyai wal mungkar salat itu menghalang kita daripada benda mungkar dan benda keji nah, kalau tidak tak usah doa agak dia akan jadi lagu itu atamurunan nasa bil birri wa tansawna <-tuh> anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun At tamurana sabil birri wa tansawna anfusakum. Patutkah kamu menyuruh manusia supaya berbuat kebaikan? Hak ni ni dia panggil ayat muhasabah besar kepada kita, para pendakwah, para pak lebai, para pak imam, pak aji, pelajar-pelajar penuntut ilmu budak pondok, budak universiti ni. Patutkah kamu menyuruh manusia supaya buat kebaikan? sedang kamu lupa akan diri kamu sendiri Allah akbar oh tak boleh mikrofon ni ni ceramah kiu-kiu teriuk okay? tak, seolah-olah nampak rakuar depan mata lepas ceramah dia balik tidur eh pah dia subuh tak bangun ha, ceramah apa lagi tu ha, ini, ini dipanggil diantara masalah yang berlaku Zaman itu Allah Ta'ala larang Bani Israel jangan lupa Suruh orang yang buat baik Kamu ni kamu terlupa Jangan Kita hari ini pun bimbang Pelajar-pelajar penuntut-penuntut ilmu ni Bercakap sedap Naik atas pentas sedap Jadi Imam Qiyamul Lail Oh sedap Dia punya lagu menarik Doa-doa dia Menyentuh perasaan tapi waktu tak jadi imam orang tak jepuk ah tak ada apa-apa eh <tuh -tuh. subuh berdekat-dekat dengan dinasur dah bukan subuh kajah subuh dinasur kata orang mana nak cerah naik matahari cerah dah ha. ini sangat menakutkan kita Allah Ta'ala larang jangan sekali-kali kita suruh orang buat benda baik kemudian kita tinggalkan kita tak buat patutkah kamu menyuruh manusia supaya berbuat kebaikan sedang kamu lupa akan diri kamu sendiri kita suruh orang buat baik kita terlupa na'udzubillah padahal kamu semua membaca kitab Allah Allah tanya ada ayat ini afala ta'qilun tidakkah kamu berakal mau berakal ke tak tengok ayat 26 nota 26 ayat ini sekalipun ditujukan kepada orang-orang Yahudi dan pendeta-pendetanya tetapi ia adalah menjadi pengajaran kepada tiap-tiap orang Islam supaya jangan ia hanya pandai menyuruh manusia berbuat baik sedang diri sendiri bergelombang dalam maksiat Allahu Akbar hari ini macam-macam perangai -macam, apa orang-orang kita ni orang-orang yang yang baru tukar channel dia kata tukar channel ni maknanya orang yang dulu lara eh? bila dia jadi baik oh sedap orang kapur pun suka lah pakat panggil ceramah lah macam-macam jadi idola kata orang idola dia panggil jadi ikon kita kena ingat ilmu tentang agama ini perlu belajar kalau kita nak panggil orang ini untuk cerita pengalaman dia sikit je macam mana dia boleh berubah cantik lah tapi kalau nak jadi hujah bagi dia tidak nah, ini masalah kita ni jadi kita kena sedar kena ingat betul-betul bahawa jangan pandai suruh orang saja tetapi kita tidak terlupa untuk kita melakukan kebaikan yang kita suruh tadi jangan sekali-kali ini sangat-sangat berbahaya sebab dia suruh kan dia tak ada dalam ayat Al-Quran tanda surah lain dekat-dekat dengan ayat 44 ni nama dia surah As-Saf dalam surah As-Saf ayat 2 dan ayat 3 Allah Ta'ala sebut Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun كبر مقتا عند الله أن تقولوا Wahai orang-orang yang beriman, lima takulu nama la takalu. Kenapa kamu berkata benda yang kamu tak buat? Ha, nah, ini pasal tu lah anak kata dalam dakwah kita ni kita duk kempen supaya masyarakat kita ni beribadat kepada Allah Taala dengan perkara yang yang sabit daripada Nabi dan mudah ya. Oh, kalau kita ajar hak pelik-pelik. Nak zikir pun siapa kena pergi bertapa dalam gua nah. Apa ayah orang ha, nak ikut. Ni kita ajar yang paling simple sekali iaitu lah jaga solat fardu berjamaah. Jaga solat sunat rawatib 12 rakaat satu hari satu malam dan juga solat-solat yang berkaitan dengan uh, masuk masjid di antara azan dengan iqamat solat duha dan solat witir hak ni pun payah dah nak dapat orang yang betul-betul nak istiqamah dengan ibadat-ibadat nampaknya simple ini tapi sebenarnya di zaman kita ini sudah besar anak kata siapa dia mampu jaga tujuh kak satu hari satu malam yang kita namakan projek mega ini sudah dianggap sebagai wali di zaman kita ini boleh tak ingat jadi wali jadi wali dah setara tu ini nak jadi wali oh jadi kalau jadi wali kena ada sebab tasbih besar hmm pula dah macam-macam benda Allah kata apa dalam surah saf kaburamaqtan <tuh> indallahi an ma la taf'alun besarlah kemurkaan Allah azza wajalla kalau kamu kata benda yang kamu tak buat rasa cemas tak cemas kita pelajar-pelajar penuntut ilmu cemas sebab kita duk ajar orang habis jangan pula ada orang berfalsafah kalau lah kalau macam tu tak sahaja pakai rehat -reha ya oh ni ini ibarat bahasa Melayu kata pepatah Melayu kata marah ke nyamuk bakar bakar kelambu warna bakar kelambu tu nyamuk gama nyamuk banyak bukan bakar kelambu beli hok lain hok ni hok tu cari tu jadi jangan salah anggap pula kita ni hmm. itu dia panggil ayat yang menyebut tentang Allah Ta'ala suruh kita jangan sekali-kali buat yang tak baik kemudian Allah bagi tip kepada kita macam, -macam nak jadi orang baik sta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa ala dan mintalah pertolongan kepada Allah dengan jalan sabar dan mengerjakan salat ha. kita minta pertolongan dengan Allah Ta'ala dengan jalan sabar dan mengerjakan salat tanda situ, pelajar-pelajar para ulama mengatakan sabar di sini berat bila sebut sabar ni berat yang pertama sekali kita kena sabar di dalam melakukan ketaatan kita kalau kata sabar ni ingat kau sabar di atas musibah itu salah satu daripadanya tapi sabar yang pertama as-sabru sabar di atas melakukan ketaatan kita nak taat kepada Allah Ta'ala ni mudah ke sana eh Hei, nak jaga solat ni bukan main kadang-kadang kadang, nak jaga anak dia main macam nak pergi dunia kata agak okay, dak kalau anak ramah pula kejuk bilik ni mari bilik ni pula ai tidur pula budak awal ni turun daripada katil pergi tidur tepi pintu tu tanda tepi tu tanda eh jendela pula situ ha Allahuakbar anak jaga hasan anak jaga samaya yeah. jangan main susah jadi Allah Taala kata wastainu bis sabri wassalam minta pertolongan Allah Taala dengan jalan sabar iaitu lah kita nak sabar melakukan ketaatan satu yang kedua sabar meninggalkan maksiat oh dia kata nak tinggal maksiat kena sabar enam nafsu kita sangat-sangat berminat dengan benda maksiat kan jadi kita kena sabar orang ajak pergi pak maksiat tak sel tak mau aku takut ke tuhan kalau aku pergi tengah-tengah nak pergi duduk tempat maksiat roof utuh bangunan mati syahid gitu dalam tempat maksiat boleh panggil mati syahid mati orang Melayu kata mati katak bukan mati katak mati maksiat nama dia ini berat kita dia panggil su'ul khatimah pengakhiran yang tidak baik ah. sabar wassalah dan juga salat ada setengah ulama kata sabar di sini puasa sabar maknanya puasa minta tolong Allah Ta'ala kita nak puasa payah nak puasa ni payah tak payah pun senang ya kalau tanya berapa hari dah kita puasa sunat lepas pada puasa ni baru ni tanya waktu tu kat selalu tak jawab oh tak lagi ha tak lagi lah tanya orang kempen suruh puasa hari Arafah kita pakai buat kenduri Kawin anak waktu kita kempen puasa hari Ashura yang pakat kacau bubur contohnya banyak gangguan dalam hidup ni Allah kata apa wa innaha lakabiratun illa al dan sesungguhnya salat itu amat berat kecuali kepada orang-orang yang khusyuk ha. jadi kalau orang yang tak khusyuk maya beratlah lah dia Allahu Akbar baca lama sikit rasa rasa resah gelisah kita Allah tu imannya baca panjang setengah muka surat nah tengah muka surat dah, berasa nak lari balik sebab apa? sebab kita tidak khusyuk sebab apa tak khusyuk? dia ada kaitan banyak tu kenapa tidak khusyuk? sebab hati tidak bersih sebab apa hati tak bersih? sebab mulut makan benda-benda tak, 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 yang tidak betul-betul suci itu hamasuk mulut juga mengeluarkan perkataan-perkataan yang tidak baik asyik duk mengumpat orang duk kata ke orang itulah itu semua berat Allah kata istainu bis sabri was salah akhir ayat perbincangan kita ini alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un siapa dia orang yang jaga salat orang yang jaga puasa orang yang khusyuk ni siapa dia iaitulah mereka yang percaya dengan yakin bahawa mereka akan menemui Tuhan mereka dan bahawa mereka akan kembali kepadanya kita ni kalau kita yakin, percaya kita nak balik kepada Allah Ta'ala nak jadi hamba Allah ketika itu kita akan tenang nah, tapi kalau orang yakin tak yakin dia akan buat yang tak buat sama ya Nah, dia kata saya ni yakin ibarat orang tua-tua kita seperti lampu berkelip ketika jalan rusak. Jalan rusak kan ada lampu lak, lak tu. Jadi lampu tu cerah tak cerah. Orang tahu asal luh dengan lampu tu, penipal lah. Kita begitu juga lah kalau iman tidak mantap keyakinan kita kepada Allah Taala tidak tidak padu maka kita akan jadi keluk-kelik dalam beragama. Nak berpegang dengan agama, dakwaan tapi dari sudut amalan tidak berlaku Allahu Akbar tamaklah perbincangan kita kita pergi kepada al-fawaid beberapa faedah yang dapat kita kutip daripada ayat ini yang bersama sekali al-fawaid at-tarbawiyah faedah-faedah -fa dari sudut pendidikan tarbiyah yang pertama anna tazkira al-abd bi ni'matillah alaihi ada ali qabulil haq ingat tanda ni pelajar-pelajar tulis di nota mengingati seorang hamba itu mengingati akan nikmat Allah Ta'ala maka inilah mekanisme jalan yang cepat untuk dia terima kebenaran ha, kalau dia ingat nikmat Allah Ta'ala dia mudah terima kebenaran dan menjadi hujah yang kuat ke atasnya kerana Allah Ta'ala telah berfirman uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum sebutlah kamu akan nikmat aku yang aku beri nikmat ke atas kamu. Yang kedua wujubul ikhlas wajib kita ikhlaskan niat kita dalam ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana semata-mata takut pada Allah Azza wa Jalla bukan kita niat kerana nak dapat habuan dunia, dapat duit, dapat kain sarung, dapat makan pulut witi lah. kita baca Quran lillahi kita baca apa-apa yang benda kita buat salat kerana Allah ta'ala sebab itu anak sangat menggalakkan jemaah kita yang bawa jenazah mari nak salat sini tak payah bawa sampo-sampo bagi duit kita nak latih pelajar kita ni ikhlas jangan oh kena pergi Banyak-banyak ni ada duit sampul kita ni ikhlaskan doa kepada si mati daripada hati kita bukan daripada sampul yang diberi kepada kita Ah ini masalah kita ini orang tengah doa mayat-mayat perak duk bagi sapu sini apa cerita ni ini satu budaya yang tidak cantik orang dia ingat akan mati kita duk sibuk ambil sampul duit Tak, jangan yang ketiga anna ma fid dunya qalil semua benda dalam dunia ni sikit je tak selalu duk berasa besar Allah kata la tashtaru bi ayati samanan qalila mu jangan beli ayat-ayat aku itu jangan jual ayat aku itu dengan harga yang sedikit harga sedikit di sini maknanya dunia ni oi banyak boleh juta enggak sejuta pun berapa hari nak pakai nah kalau boleh sejuta pas sakit pula duduk hospital nak makan tak boleh ke duduk main isak susu pun dengan wayar aku hidup, apa nah, dia idea yang keempat wujud takwa Allah azza wajalla hendaklah kita sentiasa bertakwa kepada Allah Taala kerana Allah Taala sebut wa iyaya fattaqun kepada aku nak kamu bertakwa takut pada aku jangan hidup main yang kelima man labisal haqq bil batil siapa dia sembunyikan atau campurkan benda yang hak dengan benda batil kita baca hadis Nabi SAW sebut berpegang dengan sunnah dengan Quran dengan hadis Oh kita semua kata dasar kita Quran dengan hadis. Jadi bila orang mari baca hadis baca sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih, tak boleh ni. Tak serupa dengan amalan masyarakat. Ha, jadi masalah gitu tu. Kita kena menyerupakan amalan masyarakat kepada hadis dengan Quran. Bukan Quran dengan hadis kena modify supaya selesa pada masyarakat. Tidak, itu terbalik nama dia. Hmm. Yang keenam wujubu bayanil haqq wajib menyatakan kebenaran mesti kita kena nyatakan kebenaran wa tamyizih anil batil kita kata ini hak ini batil berdasarkan kepada Quran ha, cuma di sini perlu pada perhatian para ha, para pelajar sekalian jangan gopoh kita nak kata benda ni batil jangan cepat kita kena teliti dulu nas yang ada mana nas Quran mana hadis Nabi mana pandangan para ulama yang menafsirkan benda ni ha, kalau tepat kita kata ini batil kalau tak tepat pun kita kata benda ni khilaful aula lebih baik tinggalkan sebab kita ada amalan yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi jangan mudah ya jangan mudah kita ni oh tak ada ni no no ni tak ada ni tak ada tu kita kaji ke tak, baca ke dak ha, kadang-kadang dengar orang kata ya tak boleh kita kena bersikap insaf al adlu di dalam menyatakan hukum menyatakan hak dan batil tapi kalau kita tahu ini hak mesti mempertahankan jangan main-main kalau kita tahu ini batil mesti di di diengkarkan karena dia sudah jadi satu benda yang batil yang ketujuh uh, bahayanya orang yang tahu kebenaran tapi tidak tidak nyatakan dan orang yang tahu uh, menyuruh orang benda buat-buat baik dia sendiri terlupa ini bahaya Jadi ataqmunanasbil bira' bil birri watansau anfusakum Ayat Al-Quran ini peringatkan kepada kita supaya kita buat sebab apa? Manusia ni suka tengok orang. Betul tak? Kalau kita bercakap apa kita buat? Orang kata oh bagus ustaz kita ni, syekh kita ni masya Allah, tabarakallah memang dia beramal sungguh dengan ilmu dia dia orang hormat tapi kalau dia bercakap sedap, kau, kau bercakap atas masjid duduk kedai kopi, dia derah pada tenghulu lagi, suka buah lucah lebih pada orang kapur lagi lah orang tak akan dengar dia orang perlimai ada ha, ni bahasa, tu bahasa ni dia panggil jangan hmm. Maka Allah SWT yang ke-10, yang ke-9 Allah Taala suruh kita minta tolong Allah Taala untuk berakunya sabar Dan juga melakukan salat Pada Allah Azza wa Jalla Ingat kan dalam sebuah hadis Nabi SAW cerita hadis Abi Wa'il radhiyallahu anhu Di apa ni Hari kemas esok Ada orang yang duduk tarik, duduk pusing jala perut dia dalam rakun busuk sangat orang boleh tanya kenapa ni syekh dia kata kuntu amuru bil ma'ruf walam af'al aku duduk duduk suruh kamu nak buat benda baik aku tak buat aku duduk larang benda tak baik aku pula pergi buat oh waktu larang dia bersama larang begini gini senyap-senyap eh, idea tu kau buat maka orang ni lebih bahaya dosa dia daripada orang lain kenapa sebab dia tahu dia langgar dia orang panggil kelentung orang ya Ok tengok oh so ustaz ni kalau dia ceramah kak berai mata kita kan ha, tapi lepas berai mata boleh sampuk kelip senyap buat benda lain na'udzubillah uh, bagaimana kita nak dapat orang yang nak jadi manusia yang sebanyak kembali kepada Allah Azza Wajalla? Yang pertama kata ulama al khawfu minallah. Naklah kita letak sifat dalam hati kita ini takut pada Allah azza wajalla. Yang kedua muraqabatullah. Kita ingat Allah Taala kawal kita. Anak cerita dah baru ni kan. Kau tak ingat lagi. Waktu saya pergi melawat negara Qatar. Ha, ingat cerita Qatar. Di Qatar ni Orang yang bawa kereta cukup disiplin. Oh, disiplin benar. Api kuning tu berik dah. Ye, berik. Kata kenapa warok sangat ni? Ho, oh, dia kata tak warok apa tengok kamera dok lak lak nyala tu. Langgar api merah, denda dia 6000. Ha, bukan 300 6000 dia punya denda langgar traffic light. Oh warak sungguh lah kan. Tapi mana pitih 6000 bukan senang. Kalau ada duit pun kita tak nak bayar buat apa membazir 6000 sini kalau kau buat lagu tu hijau tak pergi lagi ya. ha. Huh. bukan sakat merah tak pergi hijau tak pergi lagi ya lah kau hijau main dengan ribu ni 6000 ribu jadi itu dia panggil muraqabah kawalan kamera CCTV tapi kalau ada jiwa kita muraqabatullah kawalan Allah Ta'ala dalam jiwa kita maka kita tidak akan buat maksiat tidak akan buat benda mungkar yang ketiga al-hayau malu kita daripada Allah Ta'ala apabila kita bercakap saja tak buat biarlah kita bersifat malu kepada Allah Ta'ala sebab kalau kita buat lepas daripada kita tahu benda ni salah itu berat kita baca dah hari itu dalam kitab kita kitab dosa besar dan juga kitab bimbingan mukmin. beberapa sebab dosa kecil jadi dosa besar ingat tak tulis dosa kecil naik mertabak jadi dosa besar dengan sebab apa? dengan sebab maksiat itu dilakukan oleh orang yang tahu benda itu haram ataupun maksiat itu dibuat oleh orang beragama yang menjadi ikutan orang lain orang jadi ikut dia eh kenapa ni? eh saya ikut dia mana pakar guna ponder jadi juru meka anak kahwin eh ponder ni lah yang meka rumah tu email baru ni pun haa huh rumah tak haji baru ni dia ni juga ngongek-ngongek dapur ah, dosa jadi besar sebab orang buat maksiat kerana bersandarkan kepada kita jangan ah, ini masalah hari ni bila orang cerita tentang rokok haram ada ustaz kaki rokok dia pertahan pula oh ini masalah kita ni tak habis-habis lah dunia nak kemat ni macam tu lah kita insyaAllah itulah tadabur rengkah kita kepada tafsir ayat kita pagi ni Al-Muharrar ayat al-Baqarah 40 hingga 46 insyaallah kita akan sambung lagi dalam jalsah kita yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillah